tahu si Eddie yang tu, Black Ops tu. Hello, hello. Hmm. Ah, okay dah. Ada KC Siri? Apa dia ni? Raid! Dia dah pergi ladang sebenarnya, Raid. Tak ada bom eh? Bom dia dekat spawn, dua-dua dapat, free. Mana yang bangun orang ni? Body aku lah. Eh, belakang lah. Ke depan kau ni. Kiri ni. Side kiri. Wuih, dah attack. Mati. Yalah, malas. Tak ikut sah. Lihat tu. Massive kill. Yeah baby yeah. Headshot. Oh, lag lah masuk. Lag sial. Bodoh budak ni. Mana dia? Hahaha. Lalu pop pro. Hah? Lain bori aku pergi tengok tu ni. Bodoh lah budak ni. Ayuh, ayuh, budak ni. Duduk sebelah tu. Tapi red punya tu lagi advantage lah. Lagi pendek. Lagi dekat. Biru jauh gila. Eh, lega dia. Tu set tu set. Mana? Tu. Ah, set set set. Fire in the hole. Eh, dua je ni. Kanan dua. Headshot. Uyo. Hey. Dia lari. Double kill. Headshot.
Lag. Mary. How much in grand kill. Massive kill. Headshot. Kat tu lion tu. Ah, lion tu. Lion ni bukan. Dah dah lah je. Oh, mau apa tak gambar tu. Statue. Double kill. Ultra kill. The pistol ni aku. Lek. Tek eh, Zen, Zen, Zen. Zen. Where is it? Kat middle lo. Sial lah cok gabar. Hey, belakang mah, belakang. Ui. Dalam kat bank ori. Belakang ori, belakang ori. Belakang ori. Ya. Hai. Eh, best tag lagi siap. Yo. Yo, sial. Mid lah. Eh, dalam. Oh, Allah budak. Eh, babi sakit lo. Krismanya ni kau ni. Hai dua. Musa ada main rifle lah. Eh, dekat tu lah. Statue ni, statue. Statue. Team victorious. EMBP.